Assalamualaikum. Hari ini special sikit sebab ramai request kat Rosie cakap nak tengok office Cipta. Sebab office Cipta sangat cantik. So hari ini kita buat office tour Rosita Cik Wan Manja. Kita nak naik office Cipta. Cipta, oh, calang-calang ya. Dia ada dua tingkat. Tingkat satu dan tingkat dua. Kita pergi tingkat dia dulu. Tingkat bos dulu. Tingkat dua. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Manja. Manja. Kenapa? Apa kat kami ni? Alah, kami biasa lho. Kita masuk. Semua request lah. Mereka tengok gambar apa sangat cantik. Kalau tengok gambar-gambar apa, dah ambil gambar kan? OOTD. So, mereka kata tolonglah request road kami. Ha, road tour office apa yang letup itu letup ke tak? Wah, letup dah tengah. Hari ni kami main office ni sebab nak ke main office ni sebab dia orang shooting tengok. Mereka letak sana, mereka letak sini. Mereka buka aku punya panty pun tak bubuh balik. Biasa dah ada beletiang-beletiang. Ha, tu dah kerja dia. Ni, mereka ubah-ubah. Mereka tak ubah balik. Gila. Kami bila shooting. Kenyo, okay, orang masuk-masuk sini dulu. Sini dulu ke apa? Sini dulu library. Oh, library? Tak, ini library ke office. So, kalau orang main nak tunggu-tunggu kami, cing-cing busy kat sana. So, orang... Wow, aku nampak ada anak hang sini-sini. Wow, kita silakan Aisyah di Aranda. Hari ini kita tunggu-tunggu. Oh, hari ini Aisyah ada kat sini. So, sebab Aisyah nak teman Mami kan? Lagi satu. Aisyah nak teman Mami ke? Lagi satu, Aisyah nak apa tadi? Ring. Ring tak ada. Mana ring hang? Mana cincin? Patutlah Mami tak bagi pakai cincin tu. Mana cincin hang? Hang ni sesuai pakai cincin tikam je. Kan? Tu pun kalau benar. Tu pun kalau benar. Kalau benar cincin tikam. Konsep dia kalau orang datang sementara bilik menunggu. Bukan di library ke apa? Bilik menunggu lah. Library lah. I suka buku. Wah, wow, suka buku. I suka buku. Tapi tau. Tapi, I pakai kadang-kadang ada banyak ni basuh je. Tak ada masa nak baca, tengok saja buku. Ah, faham. Jadi kesimpulannya kat sini ni ada buku betul dengan ada buku tak betul lah. Deko. Deko saja. Okey, tengok kita. Tarah. Ini sebenarnya selamat datang ke dunia tipu-tipu. So sekarang kita nak pergi bawah, ofis bawah tu ada apa Cik Ta? Ada macam-macam, di air dapur semua ada. Wah, semua ada. So, tiap hari katil. So kita nak cakap ni, Cik Ta ni dengan Aisyah ni kami nak apa? Benda penting dalam dunia juga, hantu durian. Betul. Bangun pagi boleh makan durian. Pulut durian. Kami boleh satu hari makan pulut dengan durian tu dalam 6 kali. Breakfast, lunch, belum tea, dinner siapa. Kami boleh tak makan nasi satu hari, dia makan boleh, durian saja. Dia boleh balun semua durian. Kami ni tak makan durian. Ni kena 2 hari demam korong. So sekarang ni kita nak turun bawah, kok-kok kita tengok ada durian ke tak dekat bawah ni, okey? Ada ke? Ha, jom kita tengok. Okey, sekarang kita tingkat satu. Ini dah tingkat yang berlakunya ilham semua-semua staff. Wow, betul-betul. Dekat sini bilik staff, bilik kononnya GM Halimunan. So, bilik apa lagi? Bilik staff. Ah, bilik staff semua. Bilik kat situ. Tapi yang pentingnya, dekat sini lah adanya kitchen yang paling letup. Dan kita nak check dekat kitchen dia dulu. Apa ada kat kitchen dia, okey? Kitchen dia paling letup di dunia. So, kalau lepas-lepas kerja tu rasa lapar, masak dulu. Okey. Tapi kami nak tanya soalan juga kat sini. Hampa ni pandai masak ke tak? Pandai. Betul? Pandai lah. Cuma tak masak je. Aisyah, okey. Budak tak tertipu. Okey, Aisyah pernah tengok ada Mami masak? Tanya dia. Mami masak apa yang paling dia suka? Okey, Mami masak apa paling yang Aisyah suka? Nasi rainbow. Nasi rainbow? Nasi hujan panas. Oh, nasi. Oh, aku ingat rainbow yang... Rainbow! Pelangi! Nasi pelangi, nasi hujan panas. Tapi, Rosie tak pernah nampak pun. Mami order ke Mami cing-cing dunia tipu-tipu? I ni bukannya semua benda I nak expose. Nak riak. Kami sebab apa? Duduk kat rumah tak pakai tudung, pakai hot pan, pakai tube je masak. Takkan nak buat YouTube channel pula. Oh, okey. Faham. Inilah dapur-dapur apa yang letup. Semua benda ni inspirasi daripada mana? Jiwa. Okey, tengok. Dia daripada jiwa pun sangat cantik. Kami kalau daripada jiwa, tak tahulah ada satu table.
ada buah limau. Ada buah limau satu pun. Kuda. Kuda. Lepas tu tak settle. Tengok tak sangat cantik. Sangat cantik ke? Sangat cantik. Ampun memang ada. Kami suka deko. Cerita ni macam memang dia. Kami macam ni lah. Tuhan bagi kat dia muka cantik. Pandai masak. Cuma tak rajin. Cuma tak rajin. Kelakar. Lucu. Anak pula cantik. Macam anak hang. Cantiknya dan dia lagi satu otak dia sangat letup. Yang pentingnya macam ni. Okey, tadi kan kita dah cakap cerita ni hantu durian. Kita tengok kalau kat rumah dia memang kita ada durian. Ada durian. Memang hari-hari akan ada stok durian. Sekarang ni dekat office ada durian ke tak? Jom kita check peti ais dia dulu. Peti ais pun tak ada tak apa-apa sangat kan? Tak salah. Kami pun tak perasan ada apa. Macam tak ada apa je. Wow. Macam biasa-biasa je lah bawa-bawa. Wow. Apa tu? Tengok. Ada durian. Hampa tengoklah. Gelap-gelap saya cakap tunjuk dekat durian tu sebab, bukan apa. No, sebab benda ni you boleh letak dalam peti ais, you boleh makan. So bila lapar sebut. Betul. Nampak. Kadang-kadang tiba-tiba yang manjah-manjah ni datang ofis, boleh lah macam-macam manja. So siang ni favorite apa ni lah durian cream ni. Favorite. Kalau nak makan durian tapi tak sempat nak masak pulut, tak dapat stok durian. Durian krip ni sebenarnya sebab orang tetamu semua datang dah senang, lega. Betul. Ambil sini, hang keluar sat, bagi 20 minit macam tu, bagi relax-relax dan boleh makan. Ambil kalau, kalau dia orang call kata on the way, terus bawa keluar je. Betul. Ambil tu yang macam kek tu. Ni yang jenis lapis punya. Apa tahu je dalam peti air kami kan? Yalah, tengok. Yang kita tutup dulu. Lagi lingkup pula aku punya peti air. Betul. Memang Aisyah favorite kan? Kita baru makan hari tu. Favorite durian krip Afrika. Faham tak benda-benda ni? Okey, kami nak cerita jugalah benda durian Afrika ni sangat letup kan? Sebab dia banyak dia rasa durian. Kita kami, tak nak makan krip durian kami, rasa walaupun kita tak nak makan krip durian rasa krim putih je tak mahu. Kita nak rasa durian. Tapi makan krim saja. Okey, kami ni kami tipulah kalau kami kata sedap sebab kami tak reti makan durian tapi kami percaya pada orang yang betul-betul Jadi kalau manusia paling rugi dalam dunia. Tapi kalau yang ni yang memang hantu durian kata Afrika durian krip ni sedap. So sedap. Sedap. Betul. Tak apa, tak kami hanya akan makan benda sedap je. Kau tidak bawa rugi buncit perut tak berbaloi. Betul. Dengar. Tapi perut cerita tak buncit. Tu masalah dia. Aisyah, pernah tak buat mami buncit? Tak pernah. Aisyah, favorite Aisyah kan Afrika durian krip ni kan? Aisyah makan lah. Jangan jilat dulu. Lagi kita buka. Nampak sangat hang tu sangat suka, sangat letup. Okay, so jagi kita nak try Afrika durian krip. Okay? Okay, so hari ni kita nak try durian krip favorite Rosita Cik Wan and Aisyah. Daripada Afrika. Daripada Afrika. So, diorang ada Malkri. Ini original. Original sebab Malkri ni maksud dia macam mana tau. Dia berlayer-layer. Durian krim. Nah, tak payah cakap banyak lah tengok. Layer. So, sebab untuk cerita, kalau dekat rumah, dia memang makan yang raw, durian yang betul-betul. Tapi kalau nak serve kat orang, dia tak fikir banyak. Kalau nak serve kat orang yang letuk-letuk, tetamu yang main, hang bagi macam ni lah. Betul. Ni dah rasa macam makan kat hotel. Ya, betul. Rasa macam kopi-kopi dekat kopi house. Betul. Ni dah rasa macam letuk-letuk punya. So, apa lagi Cik Tah, apa recommend? Okay, kami nak abang lah. Kami tak reti nak try benda ni. Tapi kami suka makan yang Oreo. Okay, kalau siapa yang tak makan durian tu, dia boleh makan. Dia ada choice. Krim ni ada Oreo, ada coklat. Betul. Oreo nampak macam wow, macam memanggil-manggil. So kami rasa, Aisyah nak rasa Oreo ke coklat? Kami nak. Oreo, apa rasa? Oh, dia dah kata tadi gitu. Okey, rasa. Sebab dia selalu makan durian. Ni first time tengok Oreo ni. Betul. Jom kita rasa bismillahirrahmanirrahim. Rasa macam sedapnya rasa macam sebiji durian tu dalam mulut. Rasa macam pure lah. Pure. Sebab dia ni guna 6 tan durian sebulan. Memang sangat letup. Betul. So dia punya durian ni 100% durian. Dah. So yang pentingnya kat sini, dia orang start buat benda ni tahun 2016. Betul, dah lama dah. Dia bukan bisnes baru start semalam. Bukan sehari dua punya bisnes. Sebab tu dia boleh sustain sampai sekarang. Betul, sebab produk ni memang bagus. Produk bagus dan sangat letup. Dia start dekat rumah seorang saja. Sekarang dah ada 50 staff. Dan dengan cerita dia ambil ibu-ibu tunggal dekat Kelantan. Yang tak ada kerja, dia bagi ni dan dia tolong mencari rezeki untuk dia orang lah. Betul. Dan benda ni sangat senang. Macam apa-apa beli kat ejen kan? Beli kat ejen, betul. Senang, beli kat ejen dia hantar. Betul. Kalau tak ada, apa pergi cari je dekat website dia.
tak pergi pun akan bagi IG dia semua, link kita akan bagi dan senarai ejen dia. Senang saja, apa-apa pun swipe up saja sebab senang, sangat mudah. Walaupun dia kat Kelantan, dia ada ejen seluruh betul, Malaysia. Betul, betul, betul. Tak semestinya you kena order daripada Kelantan, you nak makan dekat Sungai Buloh kan. Hmm. So dia ada ejen dengan stokis di seluruh Malaysia. Okey, kena abang. Ini dengan ini rasa dia sama. Cuma beza dia layer-layer. Layer-layer, betul. Eh, apa? Sangat sedap. Coklat lah. Sangat sedap. Kami nak durian lah. Oh, sampai sangat sedap. Cuba apa rasa tu sekejap nak tengok. Tapi rasa betul-betul durian kan ni? Haa. Memang sangat sedap. Sedap. Dah. Saya bagi kat apa dia ni lah. Sedap, biasanya. Kalau kami, orang-orang nak datang rumah, kami tak makan bagi ni. Betul eh. Ni kan senang. Senang, tapi kalau macam, ada-ada macam, apa? Untuk birthday-birthday semua. Ah betul. Yang ni. Free jam ni kan? Betul. Senang, budak-budak boleh makan order. Kalau macam dinner, nak abang kata nak dessert, ni lah dia. Betul. Betul. Dah letak tak letak, ha, dah habis, aku dah habis satu. Itu dah pasal berlari-lari pula kawan ni. Ha. So kita nak kata, durian paling sedap, tolonglah beli. Durian Crepe Afrika. Dia ada mild crepe, kerana dia ada durian crepe plastik. Dan dia ada juga yang Aisyah makan, Oreo dan coklat. Coklat. Senang saja, link-link semua kat bawah ni. Apa-apa pun, swipe up. So sekarang ni, kita dah tengok tua. Tapi yang pentingnya, kita sempatlah break kejap. Kita makan durian paling letup daripada Afrika. So memang tak boleh nak cakap, kalau hantu durian mak dan anak kata lulus, lulus. Ni sangat lulus. Tolonglah dapatkan durian krim ni, okay? Kami sangat impressed ya. Wow, kenapa? Sebab macam sangat letup, faham letup tak? Letup ke? Macam ni tau. Kita tak pasal tak payah pakai ID. Ha. Ni semua idea hamba. Try and error. Wow, try and error. Try and error maksudnya letak ni macam tak kena, ubah. Tak kena, ubah. Ubah. Aisyah hang rasa cantik tak ofi mak hang? Cantik? Cantik ke? Cuba cakap dekat depa, cantik ke tak? Cantik tak ofi mami? Wow.